Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku, apa kabar? Semoga teman-teman dalam keadaan sehat, panjang umur, murah rezeki, selalu dalam lindungan Tuhan. Siang hari ini kan menunjukkan perjalanan TKI di Malaysia. Hari ini hari Jumat, dan sekarang waktunya pergi menunaikan ibadah sholat Jumat, teman-temanku. Dan sekarang saya akan menuju ke masjid untuk melakukan sembahyang Jumat. Nah, ini penampakan kungsi tempat para TKI, tenaga kerja dari Bangladesh, Indonesia, orang Melayu juga di sini. Saya berada di Istid Epah ini, sahabatku. Akan menuju ke masjid untuk melakukan ibadah sholat Jumat. Dan masjidnya ada di sebelah sana, teman-teman. Akan menuju ke masjid ini, teman-temanku, dan akan mendengarkan khotbah dari imam muda. Ini masjidnya Ladang Muka. Bilal masih di luar. Nah, selamat datang di Masjid Al-Ikhlas Ladang Muka. Bilal, ambil video dulu masjid ini, kenang-kenangan. Iya, diingat kita. Diingat tak sembahyang juga, diingat ada masjid. Kampung mana? Lombok. Lombok. Oh, Lombok jauh ya. Tempat pengambil air dulu. Kita masuk dulu. Ingatkan orang tak ada. Assalamualaikum. Video. Ingat saya tak sembahyang terus di kampung nih. Tunjuk ini teman-teman lagi sembahyang nih, yang sunat. Tunggu Pak Imam ceramah dulu, nanti baru kita ambil videonya. Dia tak kerja hari ini. Saya 3 orang aja kerja di sana. Kedekut komposnya. Bagi orang double.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, menurut hadis Nabi Muhammad SAW yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu anhu, barang siapa yang berkata-kata terkala hati sedang baca khutbah, walau mengingatkan sahabatnya dengan perkataan diam sekalipun, maka sia-sialah pada rumahnya. Dari itu, marilah kita dengar dengan taat, mudah-mudahan beroleh kebahagiaan dunia dan akhirat. Alhamdulillah, alhamdulillahil qail, قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. Bermaksud, wahai orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yaitu orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian, jika kamu berbantah-bantah yakni berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikannya kepada kitab Allah, yaitu Al-Quran dan Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sedang jemaah yang Allah sekalian, pada kita meningkatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala dengan bersungguh-sungguh melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan
Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup di dunia dan di akhirat. Khutbah pada kali ini akan memperkatakan tajuk manusia yang rugi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Sesungguhnya agama Islam memandang manusia yang rugi ini bukan sekadar kerugian daripada sudut harta benda, wang ringgit, perniagaan dan sebagainya. Akan tetapi hakikat sebenarnya manusia yang rugi di sisi Allah Subhanahu wa taala ini ialah manusia yang rugi di akhirat kelak. Hal ini dikatakan demikian kerana orang yang rugi di akhirat kelak tidak akan memperoleh kebahagiaan yang hakiki di syurga Allah Subhanahu wa taala. Persoalannya, siapakah golongan manusia yang rugi ini? Antara golongan manusia yang rugi ini ialah pertama, yaitu golongan yang beramal dengan sepenuh tenaga di dunia, namun hasilnya hanyalah mendapat kekecewaan dan kekesalan di akhirat. Mereka mensia-siakan hidupnya selama dunia dengan melakukan perbuatan yang batil dan yang melanggar syariat Allah Subhanahu wa taala. Mereka hanya mengejar kepentingan dunia sahaja tanpa mempedulikan bekalan amal untuk kehidupan di akhirat. Mereka juga menyangka bahawa perbuatan yang dilakukan di dunia ini adalah sebaik-baik amal, padahal hakikatnya amalan mereka tertolak dan tidak diridai Allah Subhanahu wa taala. Firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal tadi dalam surah Al-Kahfi ayat 103 hingga 105 yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, mahukah kami khabarkan kepada kamu akan orang yang rugi serugi-ruginya amal-amal perbuatannya, yaitu orang yang telah sia-sia amal usahanya dalam kehidupan di dunia ini, sedang mereka menyangka bahawa mereka sentiasa betul dan baik pada apa sahaja yang mereka lakukan. Mereka lah orang yang kufur, ingkar akan ayat-ayat Tuhan mereka dan akan pertemuan dengannya. Oleh itu, gugurlah amal-amal mereka, maka akibatnya kami tidak akan memberi sebarang timbangan untuk menilai amal mereka pada hari kiamat kelak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Seterusnya, yang kedua, golongan manusia yang rugi ialah mereka yang mencari agama selain daripada agama Islam. Mereka tidak mentakwilkan Allah Subhanahu wa taala dan mensyirikkannya serta mengingkari ayat-ayat keterangan Allah Subhanahu wa taala. Hal ini boleh dirujuk melalui firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Imran ayat 85 yang bermaksud, dan sesiapa yang mencari agama selain agama Islam, maka tidak akan diterima daripadanya, dan dia pada hari akhirat kelak dari orang yang rugi. Ketiga, golongan manusia yang rugi juga ialah mereka yang memiliki amal ibadah yang banyak namun melakukan perbuatan-perbuatan menyakiti orang lain. Mereka yang melakukan perbuatan ini akan mendapat kerugian yang besar di akhirat kelak, bahkan akan menjadi seorang yang muflis di akhirat kelak, kerana segala amal ibadah mereka akan habis digunakan untuk membayar perbuatan dosanya yang dilakukan terhadap orang lain. Hal ini bersandarkan hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, tahukah kalian siapakah orang yang muflis itu? Para sahabat menjawab, menurut kami, orang yang muflis di antara kami adalah orang yang tidak memiliki wang dan harta kekayaan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya umatku yang muflis ialah mereka yang pada hari kiamat datang dengan membawa pahala solat, puasa dan zakat, tetapi ia selalu mencaci maki, menuduh dan memakan harta orang lain serta membunuh dan menyakiti orang lain. Setelah itu pahalanya diambil untuk diberikan kepada setiap orang daripada mereka hingga pahalanya habis, sementara tuntutan mereka banyak yang belum dipenuhi. Selanjutnya, sebahagian dosa dari setiap orang daripada mereka diambil untuk dibebankan kepada orang tersebut hingga akhirnya akan dilemparkan ke neraka. Sedang jemaah Allah sekalian, seterusnya, yang keempat, orang yang rugi ialah mereka yang tidak melazimi diri untuk sentiasa berzikir
mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan berselawat kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam bersabda yang bermaksud, tidaklah suatu kaum berkumpul dalam sebuah majlis kemudian mereka tidak berzikir kepada Allah dan tidak pula berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam majlis tersebut, kecuali mereka akan mendapat kerugian pada hari kiamat. Kelima, mereka yang rugi ialah mereka yang merasa gembira dengan kejahatan dan tidak merasa malu dengan perbuatan munkar yang dilakukan tanpa mempedulikan dosa dan akibatnya di akhirat kelak. Mereka juga mengutamakan dunia daripada akhirat, sehingga mereka lalai mengingati Allah Subhanahu Wa Taala dan merasakan kehidupan dunia tempat untuk mereka mendapat keseronokan dan kegembiraan semata-mata. Hal ini selaras dengan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah An-Naml ayat 4 hingga 5 yang bermaksud, sesungguhnya orang yang tidak percaya kepada hari akhirat, kami jadikan perbuatan-perbuatan buruk mereka kelihatan baik kepada mereka. Oleh itu, tinggallah mereka meragu-ragu dalam kesesatan. Mereka lah orang yang akan beroleh azab seksa yang buruk di dunia, dan mereka pula pada hari akhirat adalah orang yang paling rugi. Sedangkan orang Allah sekalian, justru sebagai urusan akhir Tuhan pada kali ini, mimbar ingin mengingatkan jemaah sekalian, sebagai orang yang beriman, kita perlu mengelakkan diri daripada tergolong dalam kalangan golongan orang yang rugi. Kerana orang yang rugi ini tidak akan mendapat kebahagiaan di syurga Allah Subhanahu Wa Taala, bahkan akan mendapat azab siksa yang keras di neraka Allah Subhanahu Wa Taala. Elakkan diri kita daripada melakukan perbuatan-perbuatan yang boleh mendatangkan kerugian kita di akhirat. Malah kita sentiasa berusaha meningkatkan amal ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala, di samping sentiasa bertaubat dan memohon keampunan kepada-Nya. Kerana dengan cara ini sahaja kita bakal ditempatkan pada kedudukan yang tinggi dan akan mendapat keuntungan di akhirat kelak. Firman Allah Subhanahu Wa Taala surah At-Tawbah ayat 9, Yauma yajma'ukum liyawmil jam'ah, dzalika yawmut taghabun, wa man yu'min billahi wa ya'mal shalihan yukaffir 'anhu sayyi'atihi wa yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada, dzalika al-fawzul 'azim. Bermaksud, ingatkanlah masa Allah mengampunkan kamu pada hari yang timbunan, jadi untuk menerima balasan. Itulah hari masing-masing nampak kerugiannya. Dan ingatlah, sesiapa yang beriman kepada Allah serta mengerjakan amal soleh, nescaya Allah mengampunkan dosa-dosanya dan memasukkannya ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya beberapa sungai. Mereka kekal dalam selama-lamanya. Yang demikian itulah kemenangan yang besar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aku qauli hadza wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu fa yaghfirul mustaghfirin wa yajzat at-taibin. Ya Rabbi qada'i wa bina min ta'ati adwai wa tub alaina wa ala muslimin wa bil dhamma man yaqulu astaghfirullahaladzim astaghfirullah. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan katsiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, iqraran bi rububiyyatihi wa iqraran liman jahada bihi wa kafara. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu alaihi wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tasalat aynun bi nazari wa uzni bi khabar. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullaha bima amara
وانهوا عما نهوا عنه وزجروا. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumbangan untuk sementara. Akhirat pula senaman tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, malah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyamakan diri bersisa Nabi Nabi. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 26. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Bermaksud, sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat memberi segala rahmatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad SAW. Wahai orang yang beriman, berselawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam jaga dengan hormatan yang seluruhnya. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina maulana Muhammad. Mari kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala semoga Allah meridai khalifah Rasulullah SAW, yaitu Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, dan Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang Maha Suci radhiyallahu anhu. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah, Sayyidina Abbas radhiyallahu anhu, cucu-cucu baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhu, putri-putri baginda Sayyidina Fatimah Az-Zahra dan lain-lain radhiyallahu anhu, isteri-isteri baginda Sayyidina Khadijah, Sayyidina Aisyah dan lain-lain radhiyallahu anhu, kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa hingga ke hari kiamat. Allahumma fil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al-ahya minhum wal amwat. Ya Allah, ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup atau yang telah meninggal dunia. Ya Allah, biarkanlah akidah kami yang melandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, ya Allah dan jauhi dan selamatkanlah apalah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu seperti pembayar zakat, wakaf yang sedekah masjid ini dan seumpamanya. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada kedua-kedua negara Islam dan raja-raja yang khasnya kepada Ahmad Al-Haris di syariati Sultan Ibrahim ini almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang Tuan bagi beri jajahan ta'udhu Darul Ta'zim, kepada Raja Zahir Sofia binti almarhum Sultan Idrisya, kepada Suri Johor, kepada Tuku Ismail bin Sultan Ibrahim bin Muhammad Johor, dan Cik Puan Besar Khalidah bin Mustamam, paduka putera-putera dan puterinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izz al-Islam wal muslimin wa akhrij al-kafara wal musyrikin wal musyrikin wa kull man huwa aduwwun lid-din. Allahumma farriqhum wal muslimin wa bidayah al-malikin wa asil khalas al-masjunin waj'al hadha balada aminan mutma'innan rahiyyan wa sa'iran lil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Allahumma adkhilna wa zurriyyatina wa usulana wa huwayna ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa lil ladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar wa qina 'adzaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wadhkurullaha 'azim yazkurkum washkuru 'ala ni'amihi yazidkum wa rizqullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis salat.